Kanang Anak Langkau dilahirkan pada 2 Mac 1945 di Julau, Sarawak, di mana beliau merupakan cucu seorang ketua Iban. Kanang telah menerima pelbagai jenis pendidikan dari atuknya sejak zaman kanak-kanak lagi. Walaupun beliau membesar di sebuah kawasan terpencil di Sarawak, di mana pendidikan formal adalah terhad. Sebagai cucu seorang pahlawan, Kanang dilatih oleh datuknya untuk mempelajari kemahiran menjejak dalam hutan. Ilmu ini telah dimanfaatkan oleh beliau untuk memburu. Beliau diajar untuk membaca angin, mendengar nafas harimau dan singa, dan mendengar degupan jantung pokok. Pada tahun 1961, Kanang mendaftar untuk menyertai Sarawak Rangers, sebuah angkatan di bawah kuasa tentera British. Pada asalnya, angkatan ini dibentuk oleh Brooke dan kemudiannya menjadi askar sukarela Sarawak dalam Perang Dunia Kedua. Selepas Malaysia ditubuhkan pada tahun 1963, Sarawak Ranger telah diserat sebahagian daripada tentera Malaysia, membentuk Regimen Ranger Diraja hari ini, di mana Kanang bertugas di Batalion ke-8. Kanang kemudian telah ditugaskan dalam Pasukan Komando 42 yang berkhidmat semasa pemberontakan Brunei dan semasa konfrontasi Indonesia-Malaysia. Mendiam sebelum ini pernah disangka meninggal dunia apabila tidak sedarkan diri selama seminggu dan terlantar di hospital selama 14 bulan akibat terkena tembakan dalam pertempuran dengan komunis di hutan Tanah Hitam Perak pada 8 Februari 1980. Mengimbau kembali peristiwa itu, seorang anggota yang menjadi saksi paling hampir dengan Kanang waktu itu, Pegawai Warren 2 S. Rajagopal berkata, kejadian serah hendak berlaku ketika pasukan 8 Ranger yang diketuai oleh Sarjan Kanang pada masa itu mengetuai satu pasukan menjejak dan mengesan musuh dalam op setia khas. Kejadian berlaku ketika pasukan yang mempunyai rekod cemerlang dalam operasi mengesan dan menjejak musuh itu sedang menuruni sebatan denai di sebuah bukit yang dikelilingi curam di bahagian kiri dan kanannya di Tanah Hitam Cemur Perak. Ketika kami sedang mengikut jejak yang terdapat di denai ini, tiba-tiba saya terdengar letupan dan melihat salah seorang anggota perubatan Kopral Saleh yang berada di belakang terpijak jerangkak sama sehingga putus kaki, kata Rajagopal. Rajagopal memberitahu ketika anggota lain termasuk beliau dan Kanang berpaling ke belakang sambil menundukkan diri, pasukan mereka pada masa itu berada di kawasan terbuka terus dihujani peluru musuh. Dalam keadaan kelang kabut itu, Kanang akhirnya terkulai akibat terkena 3 das tembakan daripada musuh. Sebutir peluru dari arah belakang singgah ke jantungnya sebelum menembus dadanya. Beberapa saat kemudian, 2 lagi tembakan dari depan dengan setiap sebutir peluru mengenai saluran kencing dan merosakkan buah pinggang kirinya. Dalam kejadian itu, Kanang ditembak 3 kali dan hampir menemui ajal selepas peluru mengenai jantung, merosakkan 1 buah pinggang selain usu perut terburai. Kanang yang bersara daripada Angkatan Tentera Malaysia dengan pangkat terakhir sebagai Pegawai Warren 1 merupakan penerima tunggal 2 pingkat keberanian utama negara, iaitu Seri Pahlawan Gagah Perkasa dan Parlimen Gagah Berani. Sebagai ranger yang terkenal dengan moto Agi Hidup, Agi Ngelaban, berjuang selagi masih hidup, Kanang diingati sebagai perwira negara yang unggul dan tidak takut mati demi mempertahankan negara daripada ancaman komunis. Selain terbabit dalam konfrontasi dan kekacauan di Brunei ketika berkhidmat dengan tentera British, Kanang menyertai bidang ketenteraan secara kebetulan ketika dipelawat oleh seorang tentera British. Mengimbas sedikit latar belakang wira negara ini, Kanang merupakan anak kelima daripada 6 adik-beradik. Ketika kecil, ibu bapanya berpisah dan beliau dipelihara oleh datuk dan neneknya. Kanang yang berasal daripada komuniti Dayak bersekolah hingga darjah 3 di sekolah lokal authority sebelum melakukan pelbagai kerja seperti menjadi tukang masak, penoreng getah dan pengangkut penumpang dengan menggunakan perahu berinjing. Beliau menjadi tentera secara kebetulan setelah mendiplawa seorang anggota tentera British ketika menghantar 20 orang pemuda yang hendak menghadiri temuduga bagi menyertai iban mereka di sebuah sekolah berhampiran kampungnya. Kanang kemudian diserat ke dalam Ranger Malaysia. Setahun selepas itu, apabila Persekutuan Malaysia diisytiharkan pada 16 September 1963, pada awal 1962, beliau menyertai Jungle Warfare School di Ulu Tiram, Johor selama 3 bulan sebelum berkhidmat dengan unit 42 Royal Marine Commando yang bertapak di Johor. Beliau dihantar ke Kota Tinggi Johor untuk menghalang kemasukan tentera Indonesia pada tahun 1963. Apabila Presiden Sukarno melancarkan konfrontasi Gayam Malaysia, beliau antara anggota pasukan pertama dihantar ke Kota Tinggi Johor untuk menghalang kemasukan tentera Indonesia. Beliau juga pernah bertugas dengan unit 1st Royal New Zealand Army di Sarawak ketika zaman konfrontasi, kemudian berkhidmat dengan Sarawak Ranger
yang akhirnya menjadi kumpulan tracker profesional pertama dalam First Ranger Regiment. Pada 19 Februari 1980, Platoon Risik Gempur, UCIS, 8 Ranger diketuai Kapten Johnson Anak Meling dibantu oleh Kanang yang ketika itu berpangkat Sarjan, ditugaskan ke kawasan Tanah Hitam di Perak untuk menjejak sekumpulan pengganas komunis yang menembak mati seorang anggota 25 RAMD, Regiment Askar Melayu Diraja, beberapa hari sebelumnya. Pada mula operasi itu, Kanang berjaya mengesan jerangkap sama tetapi digempur musuh sehingga cedera parah di perut dan belakang. Namun, dengan semangat wajar, demi mempertahankan negara, beliau tidak menyerah kalah. Sebaliknya terus bersabung nyawa melawan musuh. Mengenang jasanya membunuh musuh tanpa menghiraukan kecederaan, Kanang dianugerahkan pingat SP pada 3 Jun 1981, manakala pingat PGB pada 7 Jun 1987. Kanang meneruskan khidmat sebagai jurulatih di Sekolah Tempur Pegawai Muda dan pada 1 Mei 1981, beliau dinaikkan pangkat sebagai Staf Sarjan dan seterusnya menjadi Quartermaster Sarjan. Pada 1 Oktober 1980, dia dinaikkan pangkat sebagai Pegawai Waran 2 dan Pegawai Waran 1 pada 17 Ogos 1985. Kanang bersara pada 30 Mei 1986 selepas berkhidmat selama 21 tahun. Bagi mengisi masa terluang, beliau aktif memberikan ceramah kenegaraan di seluruh negara selain dilantik sebagai Temenggung Bahagian Seri Aman pada 2009. Antara sumbangan utama beliau selepas bersara ialah menjayakan Op Mai Pulai melalui operasi berkenaan rangka 21 anggota Iban Tracker dan Sarawak Rangers yang terkorban di Semenanjung dan Singapura ketika menentang komunis sekitar 1948 hingga 1963, dibawa balik ke Sarawak untuk dikebumikan di Makam Pahlawan Kuching pada 27 Julai 2011. Pencetus idea berkenaan, Lieutenant Kolonel Bersara Robert Rizal Abdullah berkata, Kanang memainkan peranan penting dalam usaha itu, malah menganggotai jawatan kuasanya sejak 2009. Kanang merupakan seorang yang komited walaupun operasi berkenaan pada mulanya hampir menemui kebuntuan sebelum pelibatan Kerajaan Negeri Sarawak. Dia seorang yang amat bertanggungjawab dan kita berikannya peranan untuk melaksanakan tugas-tugas khas. Tanpa Kanang, mungkin operasi ini tidak akan berjaya. Kanang juga mengetuai operasi penggalian kubur-kubur pejuang terbabit di Kuala Lumpur dan Taiping Perak, malah menyempurnakan upacara khas. Kanang disifatkan sebagai seorang wirawan contoh yang mengukir nama dengan darah serta air mata. Tidak akan ada manusia seperti Kanang selepas ini, kecuali jika berlaku lagi peperangan di negara ini. Mendiam dan anggota tentera lain begitu berani dan bersemangat apabila berdepan dengan musuh. Ini digambarkan dalam operasi Pukat yang mana Kanang berjuang habis-habisan menentang peganas komunis. Mendiam telah cedera parah ketika bertempur dengan peganas komunis. Namun Kanang meminta rakan-rakan dalam pasukannya meneruskan perjuangan menentang kumpulan peganas berkenaan. Selepas bersara, Kanang meneruskan kehidupan yang sederhana sebagai petani dan isterinya meniaga secara kecil-kecilan untuk menampung perbelanjaan keluarga. Walaupun kehidupannya agak perit selepas bersara, Mendiam bersyukur kerana semua pihak menghargai setiap pengorbanan yang telah dicurahkannya kepada negara. Tanggal 3 Januari 2013, negara dikejutkan dengan berita pembagian seorang pahlawan yang terkenal dengan sifat keberaniannya mempertahankan negara daripada ancaman komunis. Datuk Temenggung Kanang Anak Langkau, 68 tahun, disahkan meninggal dunia di Hospital Umum Sarawak pada pukul 1.45 pagi, 2 jam selepas beliau dilaporkan rebah di rumahnya di Sungai Apung, Kuching, Sarawak. Beliau meninggalkan seorang isteri, Datin Berawan Cungut, 55 tahun, dan 6 orang anak serta 8 cucu hasil perkahwinannya dengan isteri pertama, Helen Lantai Inti, yang meninggal dunia akibat kanser pada Januari 2011. Akhir kata kehebatan dan jasa Mendiam, Datuk Temenggung Kanang Anak Langkau akan sentiasa dikenang dalam lipatan sejarah. Sekian, terima kasih.